Bun. Eh, Ken. Ah, apa? Eh, cari kasut lah untuk anak aku. Ah, boleh, boleh, boleh. Ini, cuba. Besarlah. Tak ada yang kecil lagi. Okey, you cuba yang ini. Setinggam lah, ho. Ah, yang ni dah cantik lah ni. Boleh kurang sikit lagi? Ayah, Bu. Kalau gua boleh tolong, gua tolong sama lu tau. Gua punya kedai, semua harga-harga itu modal punya harga. Sikit pun gua tak ada ambil untung punya. Ha? Tapi harga modal ni mahal sangat, geng. Aku tak cukup duit. Abu, bukan lu saja tak cukup duit tau. Gua sendiri pun kadang-kadang gua tak cukup duit tau. Gua kalau senang ah, gua tak ada itu berkilah sama lu tau. Ha? Kiralah berapa saya bayarkan. Terima kasih, Cik. Tapi saya tak suka minta tolong dengan orang saya tak kenal ni. Tak apa, nanti kita kenal lah ya. Berapa ya harga kasut ni? 35. Beli kasut anak ke? Ya. Malu saya, Cik. Eh, tak apa, tak apa. Tak pernah jumpa sebelum ni? Oh, baru datang daripada Kuala Lumpur. Oh, saya mengajar dekat sini. Oh, baru mengajar sini. Cikgu lah. Ya, cikgu. Ya. Dah lama dah meniaga dekat sini? Sudah lama, tapi untung biasalah meniaga. Kadang-kadang rugi. Tak apalah. Yang kali kita jumpa lagi, ya? Oh, terima kasih, Cik. Okey, sama-sama. Jumpa lagi, ya? Ya. Cikgu. Ya. Ya, Abu. Balik dulu lah. Baik, hati-hati jalan. Okey. Berlagu ini digunakan untuk mewujudkan suasana ceria setiap masa. Assalamualaikum, cikgu. Assalamualaikum, cikgu. Waalaikumsalam semua. Boleh duduk. Terima kasih, cikgu. Cikgu Suraya? Ya, saya. Saya kenalkan. Ini Cikgu Haikal. Cikgu Haikal ini cikgu baru sekolah kita. Saya nak Cikgu Suraya kenalkan Cikgu Haikal pada murid-murid cikgu. Baik, ya. Okey. Haikal, saya tinggal dulu. Cikgu Suraya. Terima kasih. Tiap-tiap orang ada idola. Cikgu Haikal idola saya. Kamulah masa depan. Untuk meramal masa depan, cipta sendiri masa depan itu. Inilah kali pertama saya faham apa itu sekolah. Thank you.
saya nak jadi macam Cikgu Haikal. Semangat tolong orang, semangat tolong kami. Cikgu mahu bila kami dewasa, kamilah yang akan bawa banyak perubahan ke tempat kami. Tapi tak ada benda yang mudah. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam. Saya nak bawa balik Atan, nak bawa ke ladang. Hari itu cikgu buat keputusan. Eh, kawan. Bang. Abang tengok anak abang tu. Ilmu yang dia dapat kat ladang ni, bang, dia ajar kat orang lain. Dia buat bakti, bang. Tu baru ilmu ladang. Ilmu matematik, sejarah, sains. Abang rasa dengan ilmu-ilmu tu, apa yang dia boleh buat untuk hidup abang? Untuk hidup kita, kita semua, bang. Inilah cikgu saya. Thank you.
adikku muda.